Dalam episod ini kita nak membuka kotak REALME NARZO 20 Pro. Tunggu jap, ni dah buka kotak lah. Mana yang satu lagi tu? Ni dia. Kita akan membuka kotak REALME NARZO 20. Teng teng teng. Apa khabar semua? Selamat datang ke Smashpop Unbox. Saya kawan buka kotak anda, Jason Smashpop. Okey, untuk semua yang pertama kali tengok video ni, selamat datang. Harap-harap anda langgan ke channel ini. Okey, jom kita baca dua komen dahulu sebelum kita buka kotak REALME NARZO 20. Komen pertama daripada Muhammad Raihan. Okey, kata dia, wah, dulu saya tak faham satu benda pun pasal smartphone. Tapi kalau tengok channel ni dapat faham. Thanks Smashpop. Terima kasih Muhammad Raihan kerana menonton channel saya. Okey, harap-harap kita semua boleh belajar lebih lagi tentang teknologi dan juga smartphone ini. Komen kedua daripada Faizul Muhammad. Okey, kita perlulah bersama-sama subscribe YouTube Abang Jason ni. Subscribe itu kan free, dapat pahala juga. Betul tu. Okey, kena subscribe. Tak payah bayar, free. Tekan je butang merah, okey, sebab kita nak capai 100k subscriber. Lepas tu saya boleh buat giveaway, ya. Okey, sekiranya anda belum lihat video Narzo 20 Pro saya ini, okey, sila tekan di bahagian sini lepas tengok video. Okey, jangan tekan sekarang. Sekarang kau kena tengok video Narzo 20 dahulu. Okey, jom kita tengok ciri-ciri dia pula. Okey, benda ni mempunyai 6000 mAh mega bateri. Dia punya bateri ni sampai tahap mega. Walaupun phone flagship pun tak ada saiz begini. Okey, benda ni ada 48 megapiksel AI triple camera ataupun sistem kamera 3 biji, 3 kanta. Okey, gaming processor Helio G85 yang canggih, cas pantas 18 watt. Jom kita bandingkan sikit apakah perbezaan Pro dengan tak Pro. Yang 20 Pro ni dia punya bateri kecil sikit. Okey, 4000 lebih. Lepas tu dia menggunakan Helio G85, tapi yang Narzo 20 ni Helio G85. Jom kita kopek kotak sekarang. Buka kotak kenalah goncang-goncang sikit. Lepas goncang-goncang, dapatlah benda yang kat dalam tu. Jom kita lihatkan. Benda ni tak datang dengan casing lah. Ada buku manual sahaja. Sekali dengan kotak ni kita buang. Di dalam kotaknya kita ada adapter charging pantas, okey, 18 watt. Kabel charging USB Type-C. Okey, kopek time round kedua, ya. Ding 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 ding. Inilah dia reka bentuk REALME NARZO 20 yang cantik. Okey, benda ni datang dalam dua warna, Glory Silver dan juga Victory Blue. Sekiranya anda lihat corak di belakang Narzo ni, okey, ada bentuk huruf V. Kenapa ada huruf V? Sebab lepas kita main game, lepas kita menang game, kita buat apa? Kita buat macam ni. Victory. Oleh itu dengan Narzo 20 ni, semua game yang you main, okey, akan dapat victory. Kita lihat pula dia punya kamera yang 3 biji kat belakang ni. Okey, kamera utama 48 megapiksel, okey, dan kanta luas 8 megapiksel dan juga kanta makro 2 megapiksel. Di depan pula kita boleh nampak ada water drop design kat atas ni, okey, dengan kamera selfie 8 megapiksel. Spesifikasi untuk phone ini 4GB RAM dan juga 64GB storan dalaman. Inilah dia skrin untuk Narzo 20, 6.5 inci, okey, resolusi HD. Disebabkan Narzo 20 ini mempunyai bateri yang besar, benda ni mempunyai reverse charging. Bahasa orang putih lah, okey, dalam bahasa Melayu apa? Cas ghostan.
disebabkan ada bateri yang besar, boleh mengecas phone yang lain ataupun gadget yang lain. Tak payah takut lagi tak ada power bank. Okay? Biar saya tunjukkan ke anda, kita cocokkan kabel di bawah Narzo 20 ini. Lepas tu kita cocokkan kat lubang di bawah Narzo 20 Pro yang dah tak ada bateri dah. Okay? Tengok boleh charge ke tidak. Dah bergetar dah, nampak? Wow, Realme Narzo 20 mengecas Realme Narzo 20 Pro. Narzo 20 ini juga mempunyai pengimbas cap jari di belakang, nampak? Okey. Seperti biasa, ini adalah interface untuk kamera, okey, tapi benda ni ada kamera 48 megapiksel dan juga pantul luas dan juga pantul makro 2 megapiksel. Jom kita cuba test drive. Okey, itulah dia sampel-sampel kamera untuk Realme Narzo 20. Okey, benda ni mempunyai design V yang cantik. Okey, dan juga kamera 3 biji di belakang. Ada pula bateri 6000 mAh mega bateri, okey, yang boleh cas ghostan. Okey, harga dia ni 699 sahaja, okey. Tapi jika kau nak harga dia lebih rendah lagi, boleh. Penjualan pertama untuk Realme Narzo 20 ni di Lazada, okey. 11 hari bulan November. Harga dia akan direndahkan sampai 549 sahaja. 11 pergi Lazada, dapatkan benda ni dengan harga 549 sahaja. Itu saja buka kotak untuk Realme Narzo 20. Harap-harap anda semua suka video gadget macam ni kan. Jika suka, jangan lupa langgan ke channel ini. Tekan butang merah di bawah yang sudah langgan. Thank you very much. Okey, kita tunggukan capai 100k subscriber. Tapi jangan lupa juga untuk tekan butang loceng. Sharekan video ini kepada kawan-kawan anda. Ikuti saya di TikTok dan juga di Instagram @smashpop. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.